banyaknya para-para sahabat Nabi yang datang ke Nusantara. Wah. Dan Nusantara yang dihuni oleh orang Melayu, Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli. Maha merujuk kepada Indonesia, tanah Melayu, Brunei, Singapura. Di antara yang termaktub dalam itu ialah kedatangan Sayyidina Ali karamallahu wajhah dan juga Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu ke tanah Melayu. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kali ini kita akan react lagi ya, dakwah para sahabat di tanah Melayu. Dakwah para sahabat ya, mengetahui sejarah Ahlul Bait atau keturunan keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah kunci bagi memahami tamadun warisan ya, rahasia dan kekuatan masyarakat silam di alam Melayu guys. Nah langsung saja, ini daripada Syekh Zainul Asri, kita tengok videonya guys, let's go. Oke, ini dari perindu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Allah sallallahu ala Muhammad, salatu salam alaihi ya Rasulullah. Saya pernah jumpa satu buku, cumanya saya simpan buku tu dalam handset saya, dalam tu PDF salah semua. Allah bersalawat. Tapi entah macam mana handset saya tu hilang. Dalam tu termaktub banyaknya para-para sahabat Nabi yang datang ke Nusantara. Wah. Kita dengar sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mereka pergi ke China. Contohnya Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu. Jadi sebenarnya para-para sahabat ni lepas mereka menerima Islam, mereka terus keluar daripada sebenarnya tanah Arab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Lebih-lebih lagi mereka keluar daripada Madinah, Al-Madinah Al-Munawwarah. Masya-Allah. Sahabat-sahabat Nabi yang 924,000 orang tu ramai. Ramai betul. Yang duduk di Madinah, yang tinggal di Madinah hanyalah 1/3. 2/3 ataupun kebanyakan ataupun sebahagian besar para sahabat Nabi keluar daripada kota Madinah untuk menyampaikan Islam ke seluruh alam dan dunia. Allah. Dan Nusantara yang dihuni oleh orang Melayu, Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli. Maha merujuk kepada Indonesia, tanah Melayu, Brunei, Singapura, petani dan atas lagi sampailah kepada Kesultanan Sulu di bawah sana. Sampailah ke Kalimantan, Borneo, Sabah, Sarawak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyaknya para sahabat Nabi yang datang juga ke sini. Cuma saya sayang PDF tu hilang. Saya pun tak tahu nak urut balik macam mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di antara yang termaktub dalam itu ialah kedatangan Sayyidina Ali karamallahu wajhah dan juga Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu ke tanah Melayu. Allah. Tu hebat tu para sahabat besar mai tu. Tuan-tuan subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allah disambung dakwah itu oleh para tabi'in. Para tabi'in datang juga ke tanah Melayu. Bukti yang paling jelas ialah datangnya satu ulama namanya Syekh Ali Alirah di tanah Inggeris di Langgak. Oh, kalau tak salah sinar Muhammad dan masih ada hubungannya sampai hari ini. Allah. Dia tabi'in. Tabi. Jadi di sana di Alor Star ya, kalau tak silap tadi itu masih ada bukti nyata kuburan daripada tabi'in. Allahu Akbar. Berarti memang ada
akurat ya apa yang disampaikan oleh Syekh Zainul Asri ini kalau berkenaan dengan sahabat-sahabat Nabi yang pergi ke sini gitu guys. Pergi ke tanah Nusantara kita ini. Iya kan? Dan sampai sekarang pun tidak putus-putus ya Ahlul Bait, para habaib itu datang ke Indonesia, datang ke Malaysia, ke Nusantara ini guys untuk berdakwah. Allahu Akbar. Ini istilah orang yang tak jumpa Rasulullah tapi lepa sempat dengan sahabat. Maka subhanallah yang ajibnya Islam datang ke tanah Melayu tanpa melalui peperangan. Betul. Islam main ke tanah Melayu melalui dakwah para ulama. Ini istimewa orang Melayu. Islam masuk ke negara kita, ke negeri kita tak melalui jalan perang. Berbeza Islam masuk ke Asia Wusta. Asia Wusta ni dia panggil Asia Tengah. Ke Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, ke Rusia, ke Azerbaijan, hak tan tu. Jadi Islam masuk sana melalui peperangan. Maka tuan-tuan subhanallah, bangsa kita bangsa yang telah lembut hati untuk menerima Islam. Masya-Allah. Dan kepandaian para pendakwah ni pun sangat hebat. Sebab mereka datang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mereka study. Mereka buat research, buat satu kajian bangsa kita. Bangsa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bangsa yang mudah masuk Islam kalau rajanya masuk Islam. Ah betul. Maka timbullah mereka merujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi sebut annasu ala dini mulukihim, manusia mengikut agama raja. Akhirnya subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala. Maka raja-raja didekati oleh pendakwah. Jadi pendakwah ni mereka modai depa sallallahu alaihi wasallam Muhammad mendekati raja dengan perangai dan akhlak yang ditunjuk oleh agama. Maka tuan-tuan subhanallah, maka raja dia tengok bila mai pendakwah ni matching di antara akhlak pendakwah dengan budi akai orang Melayu. Orang Melayu ni lembut sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Orang Melayu ni beradab. Orang Melayu ni beradab. Bila Islam mai matching masuk elok ya, tu yang mudah raja terima. Tempat-tempat lain dia kerah. Depa tak mudah nak terima Islam tu. Akhirnya kena perang. Bila perang baru tunduk. Orang Melayu ni subhanallah masya-Allah Sayyidina Muhammad dengan berkat raja-raja Melayu dulu dan raja-raja kita pula subhanallah masya-Allah Sayyidina Muhammad. Bila mana pendakwah ni main, dia tengok pembawakan pendakwah ni lembut. Orang Melayu tak boleh terima pembawakan kasar. Orang Melayu akan menolak pembawakan kasar. Orang Melayu akan mudah terima kalau pembawakan lembut. Lembut. Pasal apa? Sebab orang Melayu keturunan daripada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ini merujuk kepada kenyataan yang termaktub dalam kitab An-Nihayah wal Bidayah yang disusun oleh Al-Imam Ibnu Katsir radhiyallahu ta'ala anhu. Dan juga merujuk pada kitab Al-Kamil fit Tarikh yang disusun oleh Al-Imam Ibnu Asir radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sallallahu alaihi wasallam Muhammad Allah berkahwin dengan satu orang perempuan namanya Qanturah. Betul. Qanturah ni ialah satu orang perempuan daripada dia panggil Champa kuno, Champa lama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Daripada perkahwinan itu dapat 6 orang anak. Dari situlah bermula sejarah orang Melayu, keturunan kita beragama. Allah. Maka sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Orang Melayu ni macam-macam penyataan, ada kata Hindu, ada macam-macam. Sebenarnya orang Melayu ni sebahagiannya sudah pun beragama, cumanya tak Islam ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Sebenarnya Islam. Cuma masalah sayyidina Muhammad tak disebut Islam. Islam sehinggalah Islam tu nabi kita yang datang bawa. Allah. Wahyu daripada Jibril alaihissalam. Ataupun dalam bentuk yang lebih tepat dipanggil agama Hanif.
ini bangsa ini agama orang Melayu, agama Hanif, Hanifan Musliman, Hanifan Musliman. Inilah agama Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sallallahu Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Baik. Dalil dan syahidnya ialah perkataan sembahyang. Sembahyang. Ada orang kata tu selalu pakai sembah-sembahlah, pakai solat. Solat tu bahasa baru. Yang kita panggil lama dah panggil sembahyang. Allahumma salli ala sallam. Jadi asalnya ialah nama sang yang sang sang yang tayar. Sang yang tayar. Sang yang tayar ni maknanya orang kita ada panggil sang-sang ni sang kancil kan. Sang ni si lah. Salah Sina Muhammad. Yang. Yang ni salah Sina Muhammad Tuhan yang esa. Tu makna lama bahasa lama kita. Tuhan yang esa. Tu tauhid. Taya ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad merujuk kepada Tuhan yang tak boleh nak digambar. Ini bahasa Melayu dulu. Jadi sembahyang, sembahyang iaitu Tuhan yang esa, itu bahasa kita. Tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Itulah ataupun dulu orang panggil orang Melayu ni sembah disebut agama animisme. Sebenarnya salah. Animisme ni dia merujuk kepada semangat Allah Sina Muhammad. Sebenarnya salah. Dia hanifan. Betul lah. Agama kita ni kalau segi tengok semangat dia panggil ruh. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Taib. Sebenarnya ialah kefahaman terhadap Islam ni dah ada. Bila main pendakwah, sama. Faham tak? Benar duk pegang macam tu dah. Bila main Islam, sama-sama masuk. Eh? Alhamdulillah. Jadi itulah yang dikatakan anugerah Allah kepada agama kita. Pendakwah ni pula yang main bukan sembarangan pendakwah. Pendakwah yang main ke negara kita ialah Ahlu Baiti Rasulillah. Allah. Iaitu Rasulullah. Anak cucu Rasulullah. Yang main negara kita Muhammad. Sebab itu tuan-tuan, masuk pendakwah daripada pelbagai. Pendakwah ni ada mai daripada Yaman, ada mai daripada India, ada mai daripada China. Semua tu pendakwah yang mai tu semua Islam belaka dah. Sallallahu Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Yang mai daripada Yaman, daripada Hadramaut lebih khusus. Sallallahu Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Yang mai daripada China, lepa dah Islam dah. Hak mai pendakwah mai ke Nusantara ni. Ahlul Bait Rasulullah juga. Contoh yang mai ke negara kita ialah Puteri Hang Lipo. Puteri Hang Lipo ni tak ada report kan dalam sejarah seorang Islam. Dia blur, dia bagi macam tu ya. Puteri Hang Lipo mai ke Melaka, masalah Sayyidina Muhammad. Melaka ni kita sini, tuan-tuan di sini lah. Ada Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim baiki. Melaka tu panjang dia punya pelabuhan tu. Daripada Bandar Hilir Melaka sampai ke Ulu Melaka ni. Itulah panjangnya pelabuhan Melaka yang hebat tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim baiki. Tuan-tuan, tapi sejarah diputar balik. Puteri Hang Lipo tu lah nama dia ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Syarifah Sofia Al-Jufri. Dia ialah Ahlu Baiti Rasulullah nama dia. Allah. Dialah yang berkahwin dengan Sultan Muzaffar Shah I, Raja Kedah yang pertama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, subhanallah, dan dari situlah bertitihnya keluarga Nabi dalam salasilah raja-raja Kedah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah. Begitu juga raja-raja negeri lain yang ada syah belakang. Syah ni bukan boleh ikut suka. Raja syah ni merujuk kepada keturunan raja di India. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah. Dan pendakwah-pendakwah ni bila demai, subhanallah, semua mereka dah keturunan Nabi dah, pendakwah-pendakwah ni. Ada yang main dia keturunan Sayyidina Hasan. Ada yang main keturunan Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu.
Maka subhanallah, Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka hak tu mai daripada China dah Islam, mai daripada India dah Islam, mai daripada Hadramaut dah Islam. Saya dah berjalan alhamdulillah hampir di semua tempat di seluruh Nusantara. Saya pergi ke Kalimantan, kerajaan Islam di situ namanya kerajaan Kutai. Sallallahu alaihi Muhammad. Kerajaan Kutai ni ada satu orang raja hebat. Saya lupa nama raja tu. Raja ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Raja-raja dia tempat pemakaman raja-raja ni dia khususkan. Kalau kita di Kedah ni makam di Raja Langgak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli sallam. Raja-raja ni bila mana dia mangkat, dia akan dimakamkan sebelah je permaisuri dia, isteri dia. Tapi Raja Kutai ni punya hebat, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ketika dia wafat, yang duduk di sebelahnya ialah gurunya. Allah. Ni raja yang memuliakan ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah. Seperti mana Raja Kedah dulu, iaitu Sultan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Anak kepada Sultan Tajuddin Mukarram Shah. Apa nama sekolah sains hak di Sungai Petani tu? Sultan Mat Jiwa. Sultan Mat Jiwa ni Raja Kedah yang ulama. Masalah semua. Gurunya Syekh Abdul Jalil di apa ni tu di Jitra tu, dekat dengan apa Masjid Putih tu. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim. Jadi subhanallah, ni pengaruh Islam yang telah duduk di negara kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan selesai videonya guys, dan itulah tadi pembahasan daripada Syekh Zainul Asri, yaitu dakwah para sahabat Nabi di tanah Melayu. Memang dari dulunya sudah guys ya, dan Islam masuk ke tanah Nusantara ini bukan karena peperangan, akan tetapi karena istilahnya kelembutan orang-orang Nusantara ya kan, terutama orang-orang Melayu di Indonesia maupun di Malaysia, seperti itu guys. Allahu Akbar. Dan apa yang disampaikan oleh Syekh Zainul Asri ini juga ada buktinya, yaitu di Alur Star itu memang ada makbara ataupun kuburan daripada ulama-ulama besar ataupun tabi'in. Allahu Akbar. Dan kalau kita lihat juga banyak istilahnya bukti-bukti yang mungkin ditutup-tutupi ataupun bukti nyata yang mungkin kita belum tahu. Allahu Akbar. Dan semoga kita dibukakan hati, mata hati kita untuk senantiasa cinta kepada ulama, cinta kepada Ahlul Bait, cinta kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi jangan sampai istilahnya kita itu terlewat untuk senantiasa bersolawat. Syekh Zainul Asri ini mengajarkan kepada kita untuk setiap saat bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita cinta kepada seseorang, maka kita akan senantiasa menyebut namanya. Seperti cinta kepada istri kita, maka istri kita pasti ada dalam hati kita senantiasa, masya Allah, istriku, istriku dan istriku. Begitu juga ketika kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, maka senantiasalah kita menyebutkan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, agar supaya apa? Ya, agar supaya hati kita langsung ya berhubungan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu akan kita. Allahu Akbar. Bagaimana kita dikatakan cinta apabila kita tidak pernah menyebut namanya? Karena cinta itu tersirat dan tersurat di dalam hati kita, sehingga ketika kita mempunyai rasa cinta itu, maka orang itu ataupun insan itu akan kita sebut-sebut. Allahu Akbar. Oke guys, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya kepada channel Perindu Rasulullah dan juga channel ini. Terima kasih. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.